Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan berkongsi bagaimana menentukan PSI tayar basikal anda dengan tepat sekali. Saksikan video ini sehingga penghujungnya. Bila kita tidak dapat menentukan PSI kita, apa yang berlaku ialah di mana kita agak-agak saja. Contohnya tayar daripada Victoria Barso ni, di mana diameternya 29, iaitu 29 inci dan 2.25 inci iaitu lebar tayar. 29 by 2.25 bermaksud 29 adalah diameter tayar atas kepada bawah, dan juga kalau 2.25 ni, 2.25 ni lebar tayar. Okey, lebar dari sini ke sini. Alright, lebar tayar. Dan semestinya di tayar ni ada ditulis tubeless pressure minimum ialah 2.0 bar. Okey, tapi selalunya saya akan pakai PSI, iaitu minimum ialah 29 PSI. Okey, harap anda dapat nampak 29 PSI, dan maksimum ialah 4 bar ataupun 58 PSI. Jika anda tidak menyediakan kereta PSI, anda agak-agak saja mungkin anda pakai tengah. Contohnya kalau 29 hingga 58, mungkin anda pakai 32, 34. Jadi itu pun sebenarnya agak tinggi. Jadi anda akan lihat sebentar lagi di mana untuk menentukan PSI yang lebih tepat lagi. Anda klik link yang saya berikan untuk MTB Tire Pressure Calculator. Anda akan pergi ke website Bike Faf. Okey, jadi anda isikan rider weight, iaitu berat anda dalam kilogram. Contohnya saya ialah 63 kilogram. Dan ini ialah diameter dalam inch. Size tayar saya adalah 29. Dan are you an experienced rider? Adakah anda rider berpengalaman? Walaupun saya anggap saya masih newbie, banyak perlu saya belajar. Dan tayar width, iaitu lebar tayar anda. Size tayar saya ialah 2.25, jadi saya letak di sini. Antara 2.2 dan 2.4. Dan adakah tayar saya tubeless? Tadi saya masih menggunakan tube. Jadi saya letak no lah. Dan do you ride mostly on rough terrain? Maksudnya kalau anda masuk ladang kelapa sawit, anda pergi off-road, anda boleh klik yes. Tapi kalau anda berkayu untuk jalan raya saja, anda pilih no. Jadi saya ingin gunakan basikal MTB saya untuk berkayu di dalam off-road, dalam kelapa sawit, jadi saya letak yes. Dan riding type, basikal saya jenis XC cross country, jadi saya letak cross country. Jadi anda klik saja calculate, ia telah memberikan sukatan PSI yang lebih tepat. Jadi front tire pressure ialah 27 dan rear tire, okey, tayar belakang ialah 29. Mudah saja, dan di bawah ni juga ada maklumat-maklumat yang lebih lanjut lagi tentang penggunaan kalkulator ini. Jadi mereka yang suka menggunakan sukatan bar, jadi mereka boleh juga menggunakan sukatan bar 1.8 ataupun 2. Okey, itu saja, mudah saja kan? Anda boleh mendapat sukatan ataupun PSI yang tepat sekali untuk tayar anda. Untuk mengepam tayar, semestinya anda perlukan pam. Dan adalah saya sarankan supaya anda menggunakan pam yang ada meter. Soalnya pam ni mempunyai meter dengan sukatan PSI. Sebab itulah saya lebih suka pakai PSI daripada bar. Pam saya ni agak mahal, iaitu Topic. Tapi anda boleh beli saja pam-pam yang dijual di Mr. DIY ataupun di Shopee dengan harga yang lebih murah. Dan masalah cumanya, masalah pam yang murah ni ataupun pam cap ayam ni, soalnya meternya mungkin tidak memberi sukatan yang tepat berbanding pam daripada Topic ataupun jenama-jenama lain yang lebih baik. Jadi apa yang saya sarankan juga, jika anda ada bajet, anda boleh guna, iaitu jadi gauge ni anda boleh gunakan juga. Dan ini pun agak mahal juga, 100 lebih juga. Tapi kalau kalau anda ada pam dengan meter pun mencukupi sebenarnya. Pun anda boleh tentukan PSI yang lebih tepat lagi dengan meter ini. Jadi mari kita lihat berapa PSI yang ada sekarang di mana saya menggunakan pressure gauge ini. Jadi kita dapat lihat pressure-nya hanya 6 saja. Jadi ini memang sangat rendah. Jadi kita kena pastikan ia adalah pada PSI yang betul. Dan selalunya tayar di depan PSI-nya adalah lebih rendah berbanding dengan tayar belakang. Sebabnya ialah
di mana banyak daripada berat kita disalurkan kepada bahagian belakang, dan group set pun dengan kaset, okey, semuanya di bahagian belakang kan. Kita punya drive train lah, derailleur dan sebagainya. Sebab itulah beratnya lebih kepada bahagian belakang. Jadi PSI depan lebih rendah berbanding PSI di belakang. Jadi kalau ikut ke kereta ni, PSI-nya adalah sekitar tadi, iaitu 27 dan belakang 29. Okay, jadi kita akan pump menggunakan pump ni dengan meter, iaitu lebih kurang 29. Tapi kita dapat lihat di mana mungkin tidak terlalu tepat kan. Jadi tak apa, kita kemudian kita akan uji dengan gauge tadi. Okay, kita dah rasa keras eh. Jadi kita gunakan PSI gauge ataupun pressure gauge ni untuk menyukat. Okay, kita lihat iaitu 17.3. Jadi walaupun kita pegang ni kita rasa keras, tetapi ia tidak tepat kan. Jadi sebab itulah kita memerlukan, kadang-kadang kita memerlukan pressure gauge ni. Okey, setelah kita pump, kita boleh gunakan pressure gauge ni. Okey. Jadi ni 28.4. Okey. Agak bagus juga, tapi kita nak 27, jadi kita boleh kurangkan sedikit angin. Okey, 26.7. Okey, ini sangat bagus. Jadi ini adalah hampir dengan 27. Jadi kita biarkan sajalah. Untuk tayar belakang, saya menggunakan Victoria Mescal. Ia adalah berbeza dengan di tayar depan, iaitu Victoria Barzo. Okey, di depan saya menggunakan Victoria Barzo. Di belakang saya menggunakan Victoria Mescal. Ia memberikan kombinasi yang terbaik, di mana di depannya lebih kepada grip dan di belakangnya lebih kepada rolling. Jadi itulah antara kelebihan menggunakan tayar yang berbeza model ni. Dalam video saya akan datang, saya akan berkongsi apakah kelebihan menggunakan brand yang sama, Victoria ataupun apa-apa brand, tetapi ia mempunyai kombinasi, iaitu model yang berbeza untuk fungsi yang berbeza, supaya ia memberikan kesan yang terbaik untuk kayuhan anda. Kita sukat dulu berapa. Okey, memang rendah, 66. Jadi kita akan pump tayar belakang ni. Masukkan kepala pump dan kita pump. So, apa yang saya tunjukkan ialah saya pump sebelah tangan je, tapi anda boleh gunakan dua tangan lah, sebab tangan satu lagi saya gunakan untuk memegang kamera. Okay, kita akan pump sekitar, kalau tengok meter ni mungkin lebih sedikit lah, dalam 32. Okey. Sebab bila kita ukur nanti, kita gunakan pressure gauge nanti, ia sebenarnya lebih kurang lagi. Okey, mungkin sekitar 29. Kita nak dapatkan PSI 29. Mari kita lihat berapa pressure-nya, iaitu 29. Okey, tepat sekali, kita telah berjaya pump dengan baik. Pastikan anda tutup valve ini. Okey, jadi basikal ni sudah bersedia untuk berkayuh. Baiklah, kita telah berjaya pump kedua-dua tayar ni dengan tepat sekali, dengan PSI yang tepat sekali, di mana kita telah mengambil kira berat badan kita, saiz tayar, jenis kayuhan kita, sama ada XC, Enduro dan sebagainya, downhill dan sebagainya. Kita juga telah mengambil kira sama ada tayar ni tubeless ataupun tidak, dan juga ada faktor-faktor lain yang telah saya tunjukkan sebentar tadi. Jadi ini adalah cara kita mengukur ataupun menentukan PSI tayar dengan lebih tepat sekali. Okey. Baiklah, itu sahaja perkongsian saya daripada kali ini. Anda boleh klik pada playlist saya tentang teknikal, di mana anda boleh servis, anda boleh memperbaiki dan banyak lagi ilmu-ilmu tentang teknikal. Dan terima kasih kerana menonton. Jangan lupa tolong like, share, komen dan subscribe. Sekian, wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.